Hello, hello, hello. Let's lunch with us at Figgy's Cafe. Okay, so ini dia laman dia. Hi. Layan fresh fruits dulu sambil order. Okay, yang fix tu fresh daripada dia orang punya farm tau. Boleh visit lepas makan or while tunggu makanan ke. Tapi lepas makan lah best. Ah, nampak tu sedap. Alright, time to dig in. Ada macam-macam jenis makanan yang korang boleh order daripada Malay cuisine sampai ke Western and desserts and everything. And semuanya seriously sedap-sedap, okay? Fresh juices, hot and cold drinks pun ada. Ini antara yang kita orang order. Semua memang sedap-sedap, okay? Padu, portion pun sangat puas hati. Okay, untuk desserts, kita orang try dia orang punya fig cake ni. Sedap, dia cheesecake actually. And rasa pun secukup rasa lah manis dia tu kan. Lepas tu puding caramel pun sedap. Just nice dia punya manis tu, tak over. Okay, yang ni dekat Karya, dekat je dengan Figgy's Cafe tu juga. So, boleh join painting session dia, boleh tengok art and everything. Lepas makan-makan dekat Figgy's tu. Nice. Overall, kita orang memang happy sangat makan kat sini. Kids pun happy. So, worth it to repeat.